صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين. Okay. Yep. Kita nak share. Okay. Yeah. Ini share apa? Okay. Nampak tak slide saya semua? Nampak. Nampak. Okay, ini ni sound of the okay, tajuk kita hari ni. So sebelum saya pergi kepada slide ini, okay. Saya share balik. Yep. Sound screen Okay. Mana? Ya. Yeah. Saya nak tayang YouTube je Mana saya ni tadi? Okay, kelas. Jom kita try tengok dulu lah apa the Doppler Effect. Okay. Eyes and listen attentively to what you hear. Dengar. You may hear someone whispering, walking, or talking. You may hear sounds coming from outside the classroom, like the chirping of birds. Sound is produced when the strings on a rhubarb vibrate. Sound is produced when our vocal cords vibrate. You can feel this yourself if you hold your hand against your throat and say, ah. In short, sound is caused by vibrations which travel in the form of waves and reach our ears. Sounds can be soft, such as the rustling of the wind, or they can be deafening, such as a boom from a plane. We enjoy some sounds. They are pleasant like music. Some sounds are undesirable, such as the sound of traffic on a road. We can identify sounds according to how they differ. Sounds can differ in pitch and loudness. Let's look at both terms one by one. The pitch of a sound tells us how shrill or deep it is, like hello and hello. Observe that the girl's voice is shrill and the boy's voice is deep. Let's take a closer look. The pitch of a sound depends upon the vibrations of sound in 1 second. That is, the frequency measured in hertz. The greater the frequency, the higher the pitch, and the lower the frequency, the lower the pitch. Since male voices tend to be deeper than female voices, male voices have a lower pitch, or in other words, lower frequency. Let us consider 2 more examples, blowing of a whistle and call of a hoopoe bird. Which of these 2 actions will produce a higher pitch?
In the case of blowing of a whistle, a greater number of waves pass in 1 second. It means that it has high frequency, which results in a high pitched sound. In the case of a hoopoo bird, however, fewer number of waves pass in 1 second, resulting in a low pitched sound. Next, let's discuss the loudness of sound. The loudness of sound basically tells us how loud or soft a sound is. When we talk to our friends, our voice is soft, but when we address a public gathering, our voice is loud. The loudness of a sound depends upon the amplitude of the vibrating object. The larger the amplitude, the louder the sound. It is measured in decibels. Consider this example. If we strike a drum lightly, we hear a soft sound. It is because the sound produced is of low amplitude. However, if we strike the drum harder, we hear a louder sound. In this case, the sound waves have a larger amplitude. Hence, the amplitude of sound waves determines the loudness of sound. The pitch of sound depends upon its frequency, while the loudness of sound depends upon its amplitude. Can human ears hear all sounds? An average human can hear a sound only if its frequency lies between 20 Hz and 20,000 Hz. These frequencies are called audible frequencies, and the sound waves that fall within this range are called audible sounds. Sounds of frequency below 20 Hz and beyond 20,000 Hz are inaudible to the human ear. Sounds above 20,000 Hz are called ultrasound, while sounds below 20 Hz are called infrasound. Animals such as cow, dogs, and horses can hear ultrasounds. A few animals such as elephants can also hear infrasound. The table shows the audible frequency range of some animals. According to this table, a cow can hear a frequency range of 20 to 30,000 Hz. A dolphin can hear a frequency range of up to 1,20,000 Hz. Now, it is time for a quick. Okey kelas. Macam mana? Nampak tak gambaran? Apa dia pitching, apa dia sound. Okay. Semalam kita belajar kan loudness and pitch. Tapi mungkin ada yang tak nampak lagi kan apa ke benda lah, apa beza dah ni kan. Semalam saya tak boleh nak share. Semalam saya guna earbud tu jadi ni pakai ni baru okey sikit boleh share. Okay. Alright, so bahasa Melayu lah, bahasa mudahnya loudness ni adalah kuat ataupun perlahan suatu bunyi. Saya bagi satu contoh, sekarang ni saya tengah bercakap. Okay, kalau saya marah, saya menjerit. Tapi masih saya lagi yang bercakap. Suara tu suara yang sama. Cuma tadi saya cakap perlahan, yang kedua bila marah saya cakap kuat. Okay, nampak itu adalah loudness. Pitching ni apa? Pitching ni adalah beza bunyi tu. Beza bunyi. Saya bagi satu contoh kalau kamu pernah tengok gitar. Kalau tak pernah tengok gitar tak tahulah kan. Gitar tu dia ada tali kan. Tali tu dia berbeza ketebalan, betul? Setiap ketebalan dia berbeza bunyi dia. Itulah dia pitching. Pitch. Itulah dia pitch. Kekuatannya sama tapi dengan kekuatan yang sama tapi berbeza bunyi. Tali halus bunyi dia nyaring. Tali yang tebal bunyi dia besar sikit. Kan? Itu adalah pitch. Okay? Yang membezakan bunyi itu. Okay? Contoh, pelajar perempuan suara dia halus. Pelajar lelaki suara dia garau. Itu adalah pitch. Nampak tak? Dia membezakan. Tapi dua-dua cakap perlahan. Nampak dua-dua cakap macam biasa. Yang lelaki pun cakap macam saya. Perempuan pun cakap macam saya. Tapi berbeza dia punya tone dia tu.
Itu the pitch. Okay, yang membezakan bunyi itu. Okay. Apa lagi yang kamu boleh jumpa? Contohnya kamu join apa? Choir kan. Contohnya kamu join choir. Okay. Choir ni dia penting. Kena ada pelajar suara bass, ada yang suara nyaring, okay, dan sebagainya. Dan combination tu kita panggil dia harmoni. Kan? Okay. Kalau kamu tengok penyanyi dia menyanyi duet, dia ada harmoni. Okay. Jadi sebab apa? Sebab dia ada beza pitch dekat situ. Okay. Okay. Itu bezanya lah. Okey, satu lagi video saya nak tunjuk sebab saya nak tunjuk semalam sebenarnya tapi ada masalah teknikal. Hari ni saya tunjuk video lah sebab topik kita sikit je hari ni 10.3 tu dah nak habis dah applicationnya. Okey, ini dia satu lagi, jom kita tengok Doppler Effect. Doppler Effect kan yang gambar ambulance kan, apa benda sebenarnya saya nak tunjuk ni. Kan ni dia jom tengok. What is Doppler's effect? Have you ever noticed that the sound of an ambulance siren changes as it passes by your scooty on the road? The siren sounds louder and more shrill as the ambulance approaches your scooty, but then changes its pitch as soon as the ambulance overtakes you. Each one of us has noticed this unique changing sound of the siren. This difference in the sound of the siren of ambulance or the horn of a scooty or a train is due to a scientific phenomenon known as the Doppler's effect. Like many other phenomena, Doppler's effect is named after a scientist, Christian Doppler, who is credited with its discovery. Doppler's effect is observed when the source of a particular set of waves is moving with respect to the observer. The frequency of the sound heard by the listener is not the same as the source frequency. The relative motion between the observer and the source causes increase or decrease in the apparent frequency. Let us try to understand different cases of Doppler's effect. Case 1. Stationary source and moving observer. When a stationary source produces sound waves of frequency f, then its wavelength in the air is given by the relation lambda not equal to v divided by f, where v is the velocity of sound. Now these waves are traveling towards an observer who is moving with a velocity v, not towards the source. Therefore, the relative velocity with which the sound of wavelength lambda naught will approach the observer will be v plus Vo. Thus, the apparent frequency of sound heard by the observer, f dash equal to v plus v naught upon lambda naught. By substituting the value of lambda naught, we get f dash equal to v plus v naught upon v into f. Similarly, if the observer is moving away from the source with velocity v naught, then the relative velocity of sound will be equal to v minus v naught, and the apparent frequency heard by the observer, f dash, is equal to v minus dv naught whole divided by v into f. Case 2. Moving source and stationary observer. When a source moving with velocity vs produces a sound wave of frequency f and the waves travel towards an observer with velocity v, then it has the wavelength lambda not equal to v divided by f. The relative speed of sounds reaching the stationary observer is equal to v minus vs. Therefore, the apparent frequency of sound heard by the observer f dash is equal to f into v divided by v minus vs. Similarly, if source is receding away from observer, the relative speed of sound is equal to v plus vs, and the apparent frequency heard by the stationary observer f dash is equal to f into v divided by v plus vs. Case 3. Moving source and moving observer. In this case, if both the source and the observer are moving in same direction with velocity vs and v naught respectively, the sound wave produced by the source has frequency f and the apparent wavelength is equal to v plus vs whole divided by f, where v is the velocity of sound.
Now this sound wave will approach the observer at relative velocity of v plus v, not therefore the apparent frequency of sound heard by the observer f dash is equal to f into v plus v, not whole divided by v plus vs. Now looking at the expression of apparent frequency given in this formula, we can easily develop a general relation for finding the apparent frequency heard by a moving observer due to a moving source, that is, f dash equal to f into v plus minus v, not whole divided by v plus minus vs, where the sign of car be determined using relative motion between the observer and source, causes the same as the Okey kelas. Okey, alright. So yang formula tu tak perlulah kamu nak tengok kan. F, V apa ke benda. Tak perlu, tak perlu. Itu dah fizik dah Okey, cuma di sini kelas kita dengar betul-betul Doppler Effect. Soalan saya yang pertama, apa dia Doppler tu? Doppler ni apa maksud dia? Doppler tu adalah nama orang. Okey. So dalam sains selalunya kalau nama yang kamu tengok nama yang special ni tu adalah nama founder dia. Kalau founder dia ada Doppler, dia kena taruh nama dia Doppler Effect. Kan? So kalau nama kamu tu Abid Zafran, kamu adalah founder, kamu taruh nama dia kan, Zafran Effect. Okay? Contohnya macam itulah. Okay? Pandai dia orang kan. Kadang-kadang benda-benda ni orang Islam dah jumpa dulu dah kan. Tapi semua nama dia orang nak taruh Okay. So apa ni? Bila sebut Doppler Effect, kamu kena ingat dua benda. Pertama kena ada observer. Observer kena ada, tu orang naik motor. Kedua source of sound. Source of sound. Okay, ada dua rukun lah. Okay. Yang ketiga kena ada bunyi. Okay. So dia nak cerita macam ni sebenarnya, dia ada tiga cara. Dia ada tiga situation. Yang pertama, mana gambar dia? Okay. Yang pertama adalah source of sound tu dia static. Yang kedua, observer menghala ke arah source of sound. So saya nak tanya kamu, kalau kamu menuju ke arah source of sound, bunyi tadi tu makin kuat ke makin perlahan? Cuba fikir secara logik. Kamu akan dengar bunyi lagi semakin kuat. Jadi dia nak cerita di sini ialah bila kita come closer to the source of sound, so the frequency tadi dia akan increase. Okay. Dia akan increase sebab dia ada formula dia lah, dia ada effect dengan volume, bukan V tu kan volume, V tu velocity, laju dia makin kuat. Itu je cukup untuk seribu cerita kan, kita kena tahu tu je. When you come closer to the source of sound, observer tadi kan, okay, dia akan effect frequency. Ingat frekuensi ni apa? Frekuensi ni adalah total complete sound in 1 second. Complete sound ni yang saya ajar semalam lah. Dia ada puncak atas dengan puncak bawah tu lengkap. Itu adalah number of complete sound. So kira lah ada berapa banyak complete sound in 1 second. Lagi banyak, lagi besarlah frekuensi dia. Okay. Tu yang pertama. Situation yang kedua, lambda not equal to v divided by f, where v is the velocity of sound. Now these waves are traveling towards an observer. F dash equal to with velocity v. Okay, situation yang kedua kan, observer tadi dia menjauhi source of sound. Sama jugalah. Okay, sama juga, ini observer yang bergerak. Ada lagi tak? Relative velocity dash when a source. Therefore, the apparent frequency of sound heard by the observer. Okay, situation yang pertama, observer yang menuju ke arah source of sound. Situation yang kedua, source of sound come closer to the observer. Maksudnya ambulance tu pula datang dekat kamu. Jadi kamu dengar bunyi tadi kuat ke perlahan, kamu akan dengar dia makin kuat kan. So yang pertama, observer tadi observer yang bergerak ke arah sumber bunyi. Yang kedua, observer tu duduk diam, sumber bunyi datang dekat kamu. Yang ketiga, F dash respectively. Situation yang ketiga, source of sound tu bergerak dan kamu pun bergerak sekali dengan source of sound tu. Ibarat kamu naik motor kan, kamu lalu sebelah ambulance. Kamu pun follow lah belakang ambulance tu. Bunyi tadi tu makin perlahan ke makin kuat? Tu maksud saya.
Jadi bunyi tu sama je kamu dengar, tak ada perubahan. Sebab apa? Sebab kelajuan kamu dengan ambulans tu sama. Tu dah cerita lah. Jadi nak cerita di sini ialah the movement of source of sound, movement of observer, ataupun distance between observer and source of sound can affect the frequency. Okay. Okay. Ada 3 benda tu kan, sama ada source of sound, observer ataupun distance dari tu bertambah jauh ataupun bertambah dekat, can affect the frequency. What is frequency? Frequency is number of complete within 1 second. Okay. And then kalau kita tengok dekat sini, dia kata apa? Rupa-rupanya frekuensi ni dah ada bacaan dia kan, dia ada apa, mana tadi yang binatang-binatang tu? Video lain. Okay, satu lagi kan. Okay, frekuensi ni in hertz, ingat tu. Unit dia in hertz. Okay, so kalau manusia ni dia boleh dengar daripada berapa tadi? 20 20 hertz kepada 20,000 sound. 20,000 hertz. Okay. Itu kalau manusia lah. Kalau lebih tinggi daripada itu kita panggil dia ultrasound. Okay, ultrasound ni kebanyakannya animal lah boleh dengar. Okay, so yang paling tinggi boleh dengar higher frequency ni adalah dolphin. Dolphin dan ada punya family dia lah, ikan paus dan sebagainya. Sebab mereka berkomunikasi dengan ultrasound. Dia tak bercakap macam kita. Okay, dolphin ni dia akan mengeluarkan satu bunyi di mana kita tak dengar bunyi tu. Kan, tapi binatang ni boleh dengar. Okay. Ataupun satu lagi bunyi adalah yang very lower frequency lah. Okay. Jadi bila sebut pasal frekuensi ni, teringat lah. Okay, kita belajar dalam sirah Nabi apa yang boleh dengar semut bercakap tu? Sulaiman. Nabi Sulaiman kan? Nabi Sulaiman ni dia boleh dengar semut tu bercakap. Okay, sambil naik kuda. Jadi ada kajian mengatakan kebolehan macam tu, ibarat kamu boleh dengar suara orang bercakap berbatu-batu jauh punya. Kebolehan tu sama. Kan? Ibarat orang tu duduk satu batu daripada kamu, satu batu kau jauh. Okay? Kamu boleh dengar suara dia. Kamu boleh dengar tu maksudnya kamu boleh dengar lah semut tu cakap apa. Macam tu lah maksud dia. Nak ceritakan di sini adalah frekuensi. Tu adalah kuasa Allah lah. Punya hebat Nabi Allah Sulaiman ni, frekuensi tu dia boleh dengar. Kenapa dia boleh dengar semut cakap? Kenapa kita tak dengar? Kan? Frekuensi tu yang tak didengar oleh manusia biasa ada pada dia. Yang lain satu yang dia faham komunikasi tu, satu lagi mukjizat dia lah. Okay. Saja saya selit. Okay dah. So 2 video di situ. Dan kita tengoklah slide yang seterusnya. Saya nak habiskan lah 10.3. Sekejap, saya kena apa ni? Share balik. Okay, ya. Kena share slide. Ni dia. Okay, so 10.3 phenomenon application of reflection sound of wave. Okay. 10.3. Ni saya ambil daripada buku teks sahaja Sekejap. Okay. So, phenomenon. Okay, phenomenon yang pertama adalah echo. Echo apa pula ni? Okay. Echo. Bilangan pen ni berubah. Semalam ada highlighter, hari ni tak ada highlighter. Pelik. Okay. So, echo is produced when sound wave are reflected from a hard surface to the listener. Okay. Apa dia echo? Echo ni biasanya pernah tak kamu join Teams kan, ataupun cikgu kamu cakap tapi kamu dengar suara tu double kan? Saya cakap tapi suara tu saya dengar 2-3 kali berulang. Saya 2-3 kali. Tu dia echo. Okay. Ataupun kalau kamu pernah beli mic yang pegang tu, yang pegang yang mic tu,
dari echo kat situ lah. Kalau kamu kuat echo tu, dia lagi bergema. Tu echo lah tu. Okay. So echo produced when sound wave are reflected from a hard surface to the listener. Okay. As we learned earlier, from our previous class, we learned already that sound can be reflected and can be apa kelas? Boleh dipantulkan dan boleh di apa? Sound. Can be absorbed. Okay, can be reflected and absorbed, and it depends on the structure of surface. Okay, kalau structure tadi hard and smooth, dia ada good reflector. If the structure of surface tadi tu soft and rough, this is a good absorber. Okay, so bila ada reflection of sound tadi akan menyebabkan terhasilnya echo ni tadi. Okay, so the reflected echo sound the same as the original sound. Okay, bunyi dia sama reflected echo ni dia sama as original sound, but takes some time to reach the listener ears. Sebab tu kamu dengar 2-3 kali. Bunyi yang sama tapi dengar 2-3 kali sebab apa, dia ada reflection dia tu. Okay, it consume times to reach to the listener ear. Kamu masuk rumah baru, kan, yang masuk rumah baru, bilik rumah tu kosong, kamu pun jerit hello, kamu dengar gema. Masuk gua ke apa kan, contohnya lah. Okay, so the echo can be heard in place like enclosed hole, empty rooms, cave, tunnel and gorge. Okay, also figure 10.9 to understand the phenomenon of echo. And this is basically to shows the the phenomenon of echo lah. Nampak orang tu dia bercakap, and then kita tahu kan, when you speak, apa yang berlaku? Sound tadi dah akan menyebabkan air particle vibrate, betul? Kita dah belajar semalam. Okay, particle tadi dia mula-mula sound. Ni dia punya step dia lah, sound. Daripada sound, dia akan vibrate particle. Bila dia vibrate particle tadi dia akan collide kan? Collide each other. Bila particle tadi dia collide each other, so dia akan transfer sound. Sound tu dalam bentuk apa? Dalam bentuk wave. Okay, wave tu macam ni lah. Okay, ni wave. Sampailah ke telinga. Telinga kamu, tu telinga. Okay. Ni sound. Ni apa ni? Mulut. Okay. Okay. Macam tu lah dia punya step dia. Sound tadi dia akan menyebabkan air particle vibrate. Bila dia vibrate, dia akan collide dengan air particle yang lain. And then baru dia akan transfer sound. Sound tu dia akan transfer dalam bentuk apa? Dalam bentuk wave. Nampak tak Dia punya step dia lah. Okay, so wave tadi itulah dia akan pergi dekat wall, and then dia akan pantul semula ke arah telinga kamu. Okay, next. Okay, application. So there are a lot of application of sound. Okay. Okay, yang pertamanya apakah dia punya application? Okay, reflection. Okay, the reflection of different sound wave can be produced when sound wave hit different surface. Ni application yang pertama adalah reflection. Tadi lah kita belajar reflection kan. Macam mana reflection dia boleh berlaku bila sound tadi dia hit different surface. Okay, recorded reflection will provide a variety of information and image that can be used in different sector. Okay, ini dia yang pertama, recorded reflection. So dia akan provide a variety of information and image that can be used in different sector. Okay, first ultrasound. Tadi kita dengar kan, dah belajar dah. Okay, kalau more than 20 Hz, okay, ultrasound tak didengari oleh manusia. Okay, kita tak dengar. Tapi dia kata apa? Ultrasound, type of sound with a frequency of more than 20,000 Hz. Ultrasound cannot be heard by humans but can be heard by animals such as bat that use it for navigation. Bat, kelawar. Selalunya binatang yang menggunakan ultrasound ini, reflection of ultrasound, biasanya dia tidak menggunakan penglihatan. Ingat tu. Dia tidak menggunakan penglihatan tapi dia menggunakan sound. Contohnya kelawar. Kan, kamu jangan ingat kelawar ni mata dia boleh tembus
Memanglah dia waktu malam dia boleh nampak lah. Okey, cuma yang menyebabkan dia lagi peka adalah sebabkan sound. Sebab tu telinga dia besar. Ultrasound. Apa lagi? Kita belajar tadi dolphin kan? Dolphin. Dia logically dalam air laut dalam yang gelap tu, kamu ingat dia boleh nampak macam kita ke? Tak boleh, susah. Okey. Walaupun mata dia lagi sharp daripada kita, tapi penglihatan tu ada terhad dia. Jadi apa yang membantu dia? Yang membantu dia adalah ultrasound ni tadi. Okey, ultrasound. Okey, ultrasound ni kelas dengar betul-betul Dia badminton pula nak sebut badminton, sorry Bat ni bila dia menghasilkan bunyi ni akan pantul balik dekat arah kita. Okey, saya nak bagi tahu kamu kalau bilik tu kalau suara kamu dekat dengan dinding, pantulan tu cepat ke perlahan? Cepat kan? Tapi kalau suara kamu jauh dengan dinding, cepat tak dia sampai ke arah kamu? Lambat kan? Okey, jadi sebenarnya kelas, dengar sebenarnya bat ni, kalau ular ni, bila dia menghasilkan ultrasound, sebenarnya dia dah scan dah bentuk gua tu. Faham tak? Berdasarkan betapa cepat dengan pantasnya reflection tu tadi. So bila keluar tu dia menghasilkan bunyi, dia dah scan dah. Okey, ni bentuk gua tu. Dia tengah terbang dekat sini. Kan? Dia tengah terbang kat sini. Jadi sebab kat ultrasound tadi dia boleh scan dah. Dia tahu dah, okey, ini ketinggian gua tu, jauh kat depan ni berapa lagi meter. Nampak tak? Dia macam ada scan. Dia macam dah ada satu peta dalam kepala otak dia. Disebabkan ultrasound, dia tahu dah, okey, kat sana jauh lagi, ni belah kanan ni ada dinding, bawah ni dia tengah terbang dekat atas. Dia macam tu. Ultrasound ni dia boleh menyebabkan dia tahu position dia dekat mana. Okey, itulah pentingnya ultrasound berdasarkan reflection tadi tu, cepat ataupun pantas reflection tadi. Okey, okey, and then apa lagi? Tu yang kita kata navigation. Navigation ni kalau yang kamu familiar tu kan, masuk WhatsApp dia keluar navigation. Okey. Itu notification. Navigation lain, sorry. Yang masuk WhatsApp dengan Telegram itu notification. Navigation ni apa kelas? Navigation ni macam saya selalu gunalah. Saya selalu tengok Google Map. Kalau kamu tengok dekat kamu punya handphone, Google dah ada map tau, simbol map tu ataupun Waze. Itu adalah navigation. Navigation ini dia satu peta. Jadi macam saya kata tadi lah, kenapa bat ataupun binatang menggunakan ultrasound? Sebab nak jadikan satu navigation. Dia boleh scan dan dia nampak satu peta dalam kepala otak dia. Okay, dia boleh nampak dah bentuk gua tu macam mana based on ultrasound itu sahaja tadi. Tu kelebihan dia lah. Kan, macam kita tak boleh guna ultrasound, kita kena guna mata. Kan, tapi binatang dia boleh guna ultrasound. Okay. Okay, and then the sound reflection technology known as a sonar is used in the shipping industry to detect underwater object. Okay, apa pentingnya lagi ultrasound? Okay, kamu fikir secara logik Di atas jalan raya, bawah tu adalah pipe batang pipe yang disalurkan air disalurkan ke arah rumah kamu. Kadang-kadang kalau kamu naik motor, kereta nak balik rumah, perasan tak kena ada pipe bocor and then jalan tu banjir. Okay. Saya pernah daripada rumah lah, daripada ikut Kuala Selangor nak ke Sungai Besar, banjir sebelah jalannya banjir. Yang sebelah kanan okey. Banjir sebab pipe bocor. Apa maksudnya? Maksudnya sebenarnya pipe tu yang masukkan air ke rumah kamu tu, dia berada di bawah jalan raya. Okey, masalah di sini adalah macam mana kena nak tahu bocor tu dekat mana? Nampak tak? Takkan nak korek sepanjang jalan. Kan? Jadi di situ kita perlukan ultrasound. Untuk kita ultrasound tadi lah, reflection of ultrasound to detect dekat mana kawasan yang bocor. Yang tu sistem lah, bukan kita dengar dengan telinga kita guna mesin lah. Okey. Okey, tu dia lah sound reflection technology known as sonar. Dia guna sonar. Sonar ni macam ni lah ni. Ni sonar ni ni yang bat buat ni. Okey. Okay, it's used in the shipping industry to detect the underwater object. Antaranya digunakan oleh kapal selam, submarine. Okay, submarine dia nak tahu kedalaman laut dan sebagainya. Itu juga menggunakan ultrasound. Okay, kapal selam
Okay. And then apa lagi? Technology and medical and fishery. Ibarat atas ni kapal. Kan kapal ni biasa kapal yang besar lah, yang canggih, bukannya yang sampan tu kan Ini kapal besar. Okey. Yang dekat laut dalam tu, macam mana nak tahu bawah ni ada ikan? Jadi sama juga, dia menggunakan ultrasound. Okey, satu lagi teknologi yang saya lupa nak bagi tahu. Okey, ini tanah. Okey, ini macam menara lah. Okey, kita menggunakan ultrasound, kita nak tahu kat mana ada minyak. Tu dia. Minyak kan kita kurik tanah kan? Kurik tanah, nak dalam kurik sumber minyak. Pun sama juga, kita menggunakan ultrasound. Okey. Minyak kan, onshore kita panggil. Kalau dekat luar, kat laut kita panggil offshore. Yang pelantar minyak tu kita panggil offshore. Tapi kalau atas darat kita panggil dia onshore. Okey. Macam mana nak tahu? Ada scan menggunakan ultrasound dan kita boleh tahu okey bawah ni ada sumber minyak ni. Boleh gali. Kalau tak ada ultrasound, macam mana kita nak tahu kan? Cuma tak tahulah kalau kamu tanya cikgu boleh detect harta karun tak? Tu susah lah. Kan? Tapi kalau yang ni dia boleh tahu. Okay. And then scan the QR code below. Tak ada, ni daripada buku teks. Okay. Okay, next. Okay, limitation of hearing. Okay, ni yang tadilah. Okay, bat nampak tu, bat. Dia punya frekuensi dia berapa? Tu. 2000 until 110,000 hertz. Punyalah tinggi kan. Lebih tinggi daripada dolphin. Dolphin 40 until 100,000. Okay. Dogs 67 until 45,000. Ni semua yang lebih atas daripada manusia lah ni. Ni semua ultrasound Okay. Elephant host. Elephant tu dah panggil infrasound. Ni. Sebab dia bawah 2000. Bawah apa? 20,000 kan tadi? Dia adalah infrasound. Okay. Okay, alright. And then, the frequency of sound can be detected by human. Okay, ini adalah untuk human lah. 20 Hz until 20,000 Hz. Bawah 20 Hz. Untuk infrasound. Okay. The range become narrower as we age because our ear lose their sensitivity to sound frequency. Okay, dia mengatakan bahawa apabila kita semakin tua, telinga semakin pekak. Bukan pekak tak dengar Mana kamunya kepekaan kamu nak dengar bunyi tadi akan berkurang sebab kita punya our ear low sensitivity. Telinga kita ni ada kegendang. Kan, untuk usia kamu masih muda lagi, dia okey lah. Tapi bila dah tua macam saya, dia makin lama dah akan makin loose lah so dia akan kurang efektif to detect the frequency. Okay, on the other hand, animals have their own limit of hearing. Bats, dolphins and dogs are examples of animals that have a higher range of hearing than humans. Bats, dolphins, dog. The limited sense of hearing in human makes us unable to hear soft sound and sound from a distance. Limited ni tadi menyebabkan apa? Difficult for human. Ataupun unable to hear soft sound and sound from a distance. Ni yang saya katakan tadi lah. Kan yang pasal Nabi Sulaiman tu kan, dia boleh dengar, ability tu ibarat boleh dengar berbatu-batu jauh punya bunyi. Sebab dia punya frekuensi dia berapa, Allahu alam lah. Kan? Mungkin the highest lah kot. Kan? Alright. So, disebabkan ada limited ini menyebabkan ada bunyi yang kita boleh dengar dan ada yang tidak boleh dengar. Therefore we need to use special device to overcome this limitation. Ini adalah device lah kelas. This is device to overcome our limitation. Yang pertama ni confirm semua orang pernah jumpa ni. Kan? Bila dia letak dekat dada tu, and then kamu boleh dengar degupan jantung tadi. Alright. Nama dia adalah stethoscope, help you to listen to a patient heartbeat.
Okay. Yang kedua, megaphone amplifiers. Okay, the voice so that it can be heard from a distance. Yang ini. Masa saya jadi warden dulu ni paling penting. Kamu kat asrama pun saya rasa kamu familiar kot dengan benda lah ni. Bangun subuh. Ni. Paling bingit ni. Maksudnya apa? Kita cakap biasa je, tapi disebabkan oleh amplifier ni, dia apa? Dia menyebabkan suara kita jadi kuat. Maksudnya dia main dengan frekuensi. Okay. And then apa lagi? Hearing aids can amplify sound. Okay, yang ni. Ni bukan cacing ni. Ini selalunya orang yang tua, orang yang ada masalah pendengaran, dia letak dekat telinga dia. Dia ada masalah kerendahan telinga kan. Benda ni dia akan detect sound tadi and then dia akan menyebabkan sound tadi kuat. Okay. So telinga kamu boleh dengar lah. Bunyi dia tak berapa dengar tu kamu boleh dengar dengan jelas. Okay, dia membesarkan balik sound tadi. Macam speaker lah konsep dia. Cuma dia boleh detect bunyi lah. Very sensitif lah. Okay. Okay dah. Itu dia saja 10.3. Okay. So does the distance sound source from reflecting surface have any effect on the echo produced? Give your opinion. Apa pendapat kamu? Tengok soalan nombor 1. Nombor 1 dia kata distance sound source from reflecting surface akan efek echo. Echo ni tadi kita belajar kan, gema kan? Echo ni adalah from reflection. Dia akan efek ataupun tidak echo tadi. Cuba bagi tahu. Efek lah kan? Dia akan efek. Macam yang saya kata tadi lah, bila kamu dekat dengan dinding, reflection dia pantas. Tapi bila jauh daripada dinding, reflection dia lambat. Tu echo. Okay. Echo ni lagi cepat sehingga kamu tangkap reflection tadi lebih besar echo tadi. Okay. Lagi lambat our ears to detect or to catch the reflection of sound. Lagi rendah echo tadi. Okay. Okay, and then why is echo heard repeatedly in a cave? Kenapa ada heard repeatedly in a cave? Kenapa? Fikir logik. Different surface. Okay, different surface. Satu lagi different apa? Distance. Distance. Surface and distance. Macam saya kata tadi lah, dalam gua ni ada yang dinding yang dekat dengan kamu, makin ke dalam dan makin jauh. So sound yang datang kemudian itu sebab dia dinding tu lagi jauh, dinding gua tu lagi jauh daripada kamu. Dia nak pantul semula tu lambat sikit. Okay, based on surface and distance. Okay, state to use of ultrasound. Okay. Okay, tengok kat sini lah. Okay. Nombor 1, does the distance? Jawapannya yes. Distance of source of sound can affect the echo. Okay. Okay. Distance of sound that is far from the surface akan lose energy resulting in weak echo. Okay. Nombor 2, dia tanya echo heard repeatedly in cave. Kenapa? Okay, because rough wall of cave cause reflection of sound in all direction. Okay, ini adalah yang kawan kamu jawab tadi lah. Ini dia bentuk surface tadi kan. Ada yang smooth surface, ada yang rough surface. Okay, this causes echo to be heard repeatedly. Okay, and nombor 3 dia tanya state the use of ultrasound. Okay, to estimate the depth of sea and then to examine the condition of fetus in the womb. Okay, apa benda tu siapa faham? Nombor 1 tu. To examine the condition of fetus in the womb. Siapa faham? Apa maksud dia tu? Fetus tu apa? Apa dia? Sebelum baby. Dia baby dalam perut, kita panggil dia fetus. Sebelum okay. Betul tu. Baby sebelum dia lahir kita panggil baby lah. Okay. Tapi sebelum dia keluar daripada perut, kita panggil dia fetus. Okay. Okay, selalunya kalau mak kamu lah mengandung ke apa kan, okay, dia boleh scan, ada gambar baby.
Kan? Scan tu selalunya sebelum dia scan, doktor akan pesan dekat ibu ni dia kata jangan kencing. Dia kata jangan kencing, kena tahan kencing. Sebab apa? Bila kamu tahan kencing, maka dia ada medium of liquid dekat dalam perut tu. Nampak tak? Medium of liquid. Liquid tu akan jadi medium, tu kita panggil dah ultrasound lah. Okay, so kan kita belajar sound ni kan ada medium. Kan? Jadi bila ada liquid yang banyak, lagi mudah dia nak detect shape of baby tadi tu. Macam mana cikgu, doktor tu boleh scan ini kepala ni sebab reflection tadi lah. Reflection of ni menyebabkan kita boleh detect bentuk baby tadi. Macam saya kata kelawar tadi kan. Dia punya ultrasound, dia boleh scan, dia boleh tahu bentuk gua tu macam mana. Okay, macam tu juga doktor nak scan baby dalam perut. Jadi menggunakan konsep yang sama lah. So kalau ibu tu dia dah kencing dahulu, maka dia akan jadi kurang efektif lah mesin tu. Susah dia nak detect sebab dah tak ada liquid. Nampak tak? Itu contoh lah saya nak bagi. Dia gunakan medium liquid di dalam perut. And then state to use of ultrasound. Okay, dah selesai. Okay. So cukup lah hari ini. Kita dah sampai 9.10. Tapi kita tak habis lagi. Tak habis lagi Macam biasa kita akan buat quiz. Boleh? Jangan salah, quiz dah last topik kan. Untuk chapter 10 kita buat satu lagi quiz Macam biasalah saya punya quizzes. Tapi quizzes ni dia bukannya banyak soalan dia. Okay, 12 soalannya Boleh? Jom kita jawab sekarang. Cepat habis, cepatlah habis, selesaikanlah kita. Okay? Sekejap. Share balik Okay. Okay, saya akan share screen Okay, so saya nak kamu join quiz ini ni 10 point open Ini application tak nak yang sebelum ni. Karakteristik, okay. Boleh tak semua? Try join ni. Ni. Boleh try join sekarang. Jom, ni 39 orang ni. Jom join. Type dekat handphone kamu tu, join myquiz.com and then masukkan password tersebut. Tulis nama dan kelas. Okay, semalam ada rakan kamu tanya apa beza liquid dan fluid? Betul tak? Siapa dah tanya semalam? Dia WhatsApp saya. Cikgu, apa beza liquid dengan fluid? Okay. Liquid adalah state of matter. State lah, maksudnya physical state. Ada cecair, solid, gas, tu adalah liquid lah. Tapi kalau fluid ni dia lain. Fluid ni adalah dia bergantung pada structure sesuatu state of matter. Contoh liquid. Ada liquid dia macam water. Ada liquid yang dia melekit-lekit. Faham tak? Melekit-lekit. Pegang melekit-lekat kat tangan. Ada liquid yang dia licin. Nampak tak? Itu adalah fluid. Okay, dia structure yang berbeza. Okay. Tapi semua liquid. Nampak tak? Semua adalah liquid tapi structure dia berbeza. Ada yang licin kan, minyak licin kan. Bila water dia tak licin. Tapi ada setengah liquid dia melekit-lekit. Kamu pegang melekit-lekat dekat tangan dan sebagainya. Tu adalah fluid dah tu. Fluid tu adalah yang membezakan structure sesuatu liquid dengan liquid yang lain.
Dan dia tak semestinya dekat liquid saja, dia boleh jadi juga dekat gas. Tu fluid. Okey. Kat gas pun ada. Maksudnya semuanya gas tapi dia berbeza structure. Okey. Macam tu lah saya boleh bagi secara general lah maksud dia. Okey. Dah, mana lagi yang lain ni? 22 orang ni. Lagi? Ada 36 tu. Okey, lagi. Sila join. Berapa soalan ni tadi? Lupa dah tengok. Tak banyak lah soalan dia, sikit je. Okey. Mana langkah lagi pelajar-pelajar yang lain dalam meeting kita ini? Hari ni tak ramai hadir tuan-tuan. 35 orang sahaja. 36 tu termasuk saya Mana kawan-kawan kamu pergi ni? Vaksin ke semua? Ramai sangat hadir sepatutnya 57 orang tapi yang ada 35 orang sahaja. Okey, lagi come on. Baru 25. Dah 25 je. So kalau 25 orang yang join, maksudnya yang lain ni dia buat apa? Maksudnya tak ada dalam kelas saya ni. Mana ada cikgu line saya slow. Okay, tak tahulah kan. Okey lah dah. Kita proceed je lah Yang ada ni 25 orang. Okey, jom. Kalau saya tunggu Kang 9.30 pula Okey, dah kita boleh mula
Tu Fatin yang jawab, tak jawab pun. Kosong je dari tadi. Nur Fatihah pun sama. Kosong je, terputus ke apa line kamu Uh, Okay. Aisyah. Berhati-hati baca soalan tu. Okay. Adam Iskandar. Kenapa kosong je tu markah? Okay. Berapa soalan semua? 13 je sikit Okey, jadi saya rasa cukup sama situ. Yang sempat habis. Ada masalah sikit lagi. Alright. Dah. Muhammad Syukri nombor 2. Hidayah 1. Okey, Cik Wan nombor 3. Okey, so inilah ranking dia lah Okey, jom kita tengok dekat soalannya. Sekejap. Mana nak tengok soalan question Okey, overview je. Yang mana yang ada review soalan assign. Okey, ni dia, kita tengok soalan yang pertama. Dia kata apa? You and your father inspect an empty house with the hope of buying it. You walk through the rooms talking to one another, and you notice that your voice and footsteps are echoing in the big empty house. What causes to echo? Ni tadi kita belajar. Apa dia faktor pada echo tadi? Maksudnya ada sound wave reflecting of smooth hard and surface throughout the house. Yang nombor 1 ni betul ya. Yang lain salah. Ada seorang pelajar jawab sound wave moving around the large room. Sound wave reflecting around corner in the empty room. Dia reflecting. Okay, next. Sound cannot travel through outer space. Okay, good. Ini ramai boleh jawab.
Ada juga jawapan cannot travel through water. Dah tu macam mana dolphin tu boleh dengar sound? Kan? Air ni lagi dahsyat. Siapa jawab air ni? Air ni udara. Ni kita tengah cakap ni udara. Okay. Sound requires medium to propagate. True, betul. Dia kan ada medium. Tak ada medium macam mana nak dengar bunyi. Sound wave travel faster than light. Okay. Faster. Okay, false. Okay. Sound wave travel faster than light. Salah. Light adalah the fastest lah. Okay, dia lagi laju daripada sound. Okay. Okay, good sound absorber. Okay, jawapan adalah softboard. Dia kenalah yang pembukaan yang lembut dan kasar. Itu lagi bagus. Okay. Okay, which of the following is true about the sound wave? Cannot travel without medium, betul. Cannot be absorbed, salah. Produced by vibration, betul. Travel at different speed in different medium, betul. Ada 3 jawapan dekat situ. Okay, the following are same example of instruments that produce sound through vibration except tu apa nama kita panggil ni? Binocular. Ini dah terang-terangan ini bukan instrumennya kelas. Tu yang belah kanan tu. Itu kita tengok guna mata, dia tak ada keluar bunyi Okay. Okay, sound cannot be heard in outer space because sound needs a medium to propagate. Okay, itu dia yang last kali jawapannya akhir. Okay, ada juga jawab sound propagate very fast in vacuum. Allahu Akbar. Ni saya ajar semalam yang dalam balang kaca tu. And then kita buang gas dia. And then loceng tadi dah tak dengar bunyi. Okay, tu. Atau eksperimen yang menunjukkan adalah sound cannot travel in vacuum. Ada 6 orang pelajar jawab. Which of the following are good reflector of sound? Okay, yang licin dan keras. Okay, apa dia? Marble tiles, betul. Wall, betul. Softboard, salah. Carpet, salah. Okay, which of the following are good absorber? Okay, softboard and carpet. Yes, marble ni dia keras, licin. Wall pun sama, keras. Okay, how is sound produced? Mestilah vibration. Itulah ayat yang paling penting. Tadi saya tulis kan? Dan memula dengan sound and then akan vibrate. Vibrate baru akan collide dengan molekul yang lain and then dalam transfer dalam bentuk wave. Okay, vibration. Which of the following material can help produce the sound reflection in a room? Okay, thick curtains. Okay, ni dia pakailah langsir yang tebal. Okay. Choose the correct arrangement. Okay, sebab tu bila kamu dah masuk rumah, kan, rumah tu bila kamu dah beli sofa, dah beli apa semua, dah tak dengar dah bunyi gema. Sebab objek-objek di dalam rumah kamu itulah yang akan absorb sound tadi. Okay. Choose the correct arrangement of the speed at which medium transmit sound in ascending order. Okay, gas, liquid, solid. Ascending ni maksudnya daripada yang kurang efektif kepada yang lebih efektif. Ascending okay, so gas, liquid, solid. Speed kan? Gas laju, liquid perlahan. Ni. Okay. Ni macam makin perlahan pula ni. Okay. Dia nak apa ni? Speed at which medium transmit sound in ascending order. Ascending order. Ascending ni dia kena solid, liquid, gas patutnya. Yang saya faham lah. Okay. Ascending. Betul lah tu. Ya. Bukan solid paling laju ke? Betul. Solid paling laju. Okay, good. So gas paling perlahan lah. Okay, betul lah tu. Ascending tu bermaksud daripada yang paling perlahan kepada yang paling laju. Okay dah, itu sahaja kita punya latihan kita hari ni. Okay kelas. Okay, tahniah, kita dah telah berjaya tamat ke chapter 10. Sekejap je kan. Pendek-pendek je chapter kita ni. Okay, so akan datang kita insyaAllah ada rezeki kita masuk chapter yang baru. Okay kelas. Terima kasih banyak-banyak kepada yang hadir pada hari ini. Okay. Next time tolong calling kawan kamu yang tak hadir tu. Okay. Sama-samalah kita jaga kita. Bukan daripada COVID sahaja, tetapi jaga rakan-rakan kamu untuk hadir ke kelas. Okay. Okay, so itu sahaja lesson kita pada hari ini. Okay. Terima kasih semua.
Ada apa-apa nak tanya ke? Sir, Hmm. nak tanya tentang yang droplet effect tu. Okey, Doppler Effect. Kenapa bila kita makin dekat, frekuensi yang makin banyak, kenapa bukan amplitude? Okey, kenapa makin dekat frekuensi makin banyak? Okey, amplitude ini adalah melibatkan ketinggian graf. Bila kamu dekat dengan source, ketinggian graf sama. Nampak tak? Okey. Okey, sekarang ni katalah dalam satu saat ada, saya nak bagi tahu, ada 10 complete wave contohlah. Dalam 10 saat ada 10 complete wave. Kan? Bila kamu bergerak ke arah sound tu tadi, okey, lagi cepat ke lagi perlahan kamu dengar wave tadi tu? Dia lagi cepat kan, sebab kamu menghala ke arah wave tu tadi. Okey, itu menyebabkan frekuensi tadi dia bertambah. Maksudnya katalah sepatutnya dalam satu saat kamu dengar 10 Hz. Tapi disebabkan kamu moving towards the source tadi tu, dalam satu saat kamu boleh dengar 20 Hz. Contohnya macam tu. Sebab kita menghala ke arah frekuensi. Frekuensi ni dia bergerak. Kamu menghala ke arah benda tu. Lagi cepat kamu dengar frekuensi. Boleh faham Sekarang ni frekuensi menghala ke arah kamu. Kamu pun menjauhi frekuensi tadi. Nampak tak? Sepatutnya 10 dalam satu second ada 10 Hz. Tapi sebab kamu menjauhi, kamu lari daripada wave tadi tu, menyebabkan satu saat tinggal 2 Hz sahaja. Nampak tak? Nampak tak logik dia? Sebab wave ni dia bergerak ke arah kamu, kamu berlari daripada wave tadi. Sebab itulah frekuensi berkurangan bila kamu menjauhi source of sound. Nampak tak? Tapi amplitude tak berubah, ketinggian graf tetap sama, tapi bilangan complete wave itu yang berubah. Itu maksud dia. Tu secara kita fikir logik je. Kan, satu saat ada 10 Hz, kamu pun pergi mendekati ke arah sound. So dah jadi 20 saat dalam 20 wave dalam satu saat. Dia bertambah. Sepatutnya satu saat ada 10 Hz, tapi sebab kamu menjauhi, dah tinggal 2 Hz sahaja. Sebab kamu dah lari daripada sound tu tadi. Macam itulah. Okey, terima kasih yang bertanya. Bagus soalan tu. Okey, so itu saja ya. Kita jumpa lagi kelas. Okey, kita sudahi kelas kita dengan umur kitab lah. Kelas kifarah dah sudah maaf Okey kelas, kita jumpa lagi. Terima kasih banyak, Sir. Thank you, sir.